Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis kata sederhana dengan panduan gerak tangan. B U K U buku. B U bu K U ku buku. Bu ku. Buku. M E J A meja. M E me J A ja meja. Me ja. Meja. Meja. Baju. Baju. B A B J U ju. Baju. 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 Tas. T A S tas. T A S tas. T A S tas. S E P A tu sepatu. Sepatu sepatu. S E se P A pa T U tu sepatu. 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 P E N pen. P E N pen. P E N pen. P E N pen. Toto PIP topi. Toto PIP topi. To pi topi. Dasi. D ada S isi dasi. Da si. Da si.
dasi. Sepeda, sepeda. Sepeda, sepeda. S-E-S-P-E-P-D-A ada sepeda. Sepeda, sepeda. Sapu. S-A-S-A. S-A-S-A. P-U-U, sapu. Sa-pu, sapu. Sa-pu, sapu.